Seorang pemimpin gabungan rakyat Sabah yang enggan dinamakan menyelar mereka yang terlibat dalam cubaan menggulingkan Ketua Menteri Sabah, Haji G. Noor. Katanya cubaan menjatuhkan kerajaan adalah kerja lanun dan penjarah, maka mereka mesti disingkirkan. Katanya walaupun cubaan rampasan kuasa itu gagal kali ini, beliau tidak menolak kemungkinan pihak berkenaan akan cuba melakukannya lagi pada masa akan datang. Tambahnya, tindakan yang mengancam kestabilan politik Sabah akan memberi kesan terhadap kestabilan kerajaan perpaduan di Putrajaya. Terdahulu timbul kabar angin di media sosial bahawa kerajaan Sabah pimpinan Haji G bakal tumbang dengan desas-desus mengatakan Barisan Nasional dan Warisan akan berganding bahu membentuk kerajaan baharu.